Lalu keuntungan dibahagikan secara adil menurut perjanjian antara kedua-belah pihak. Ha, memang tuan-tuan, eh, pelaburan mesti ada satu klausa. Itulah keuntungan, bagaimana dia dibahagikan. Kita panggil dalam bahasa Inggeris profit ratio. Dalam bahasa Arab kita panggil nisbahul ribh. Mesti punya. Kalau ada pelaburan mesti ada ratio. Nisbah keuntungan tu awak dapat berapa, saya dapat berapa. Haji, ada duit dalam simpanan remain base eh. Ramai sebab nak jadi jutawan belaka, saya lama dah buang duit dalam tu. Tapi sekarang tinggal sikit je lah. Pasal penyampau. tak jadi jutawan sampai sekarang. Uh, apa berapa ratio tu kan? Ha, uh, ratio tu tuan sikit lah. Uh, ha, tuan hanya 1% sahaja. 99% adalah keuntungan bank. Ha, uh, macam tak ada kan? Tak apa saya urai after this. azan tu lah. Okay, baik, saya nak habis itu waktu saya buka soalan. Saya sebut tadi, bila pelaburan yang berasal kepada perkongsian ni lah. Ya. Ha, maksudnya, saya bagi duit awak orang. Pelabur bagi duit, bagi harta, uh, platform pelaburan ataupun syarikat ataupun orang yang mengendalikan operasi tu, dia dapat untung lah melalui ha, tadi, persetujuan. Mesti ada klausa, berapa awak dapat, berapa saya dapat. Ha, which is tuan-tuan, Islam tak pernah letak benchmark. Berapa yang patut pelabur dapat dan berapa yang patut pengendali pelaburan dapat. Ha. Sama saja dengan jual beli. Tuan-tuan, Islam tak pernah letak benchmark berapa peratusan keuntungan yang tuan-tuan boleh ambil. Which is very practical. Kalau Islam letak siap-siap, seorang penjual hanya boleh ambil keuntungan 10% saja daripada barangan dia. Oh, nanya tuan-tuan. Eh? Haji sama-sama jual mie goreng. Dia pun jual mie goreng juga. Tapi Haji minggu orang jual di Sungai Bulu. Dia jual tu, pay jarah. Pay jarah sewa kedai. sebulan baru RM500. Contoh aja minta maaf ya. Tak betul tak tidak. tapi kalau bandar baru ni siapa kedai berapa lot kedai ni? Habis tu takkanlah dia nak ambil untung sama macam tu. Harga pun mesti lain. Kena selarah belaka which is begitu tak praktikal lah. Islam ni bukan daripada saya, bukan daripada mana-mana uh, ngajak muamalat ma bukan daripada tokoh muamalat bukan daripada nabi bahkan muamalat kita dah bincang dulu definisi muamalat apa hukum hukum yang diturunkan oleh Allah Hah. kepada kita untuk menguruskan bagaimana Kehartaan kita which Tuhan tahu dah jadi amat praktikal sekali ya tak? jadi kalau orang tu jual ambil untuk lebih kita tak boleh marah dia awak tak nak awak tak payah beli <laughs> Ha, pembeli kena bijak jugalah buat survey apa gitu gini. Ini dia tak survey. Dia pergi-pergi kawan tu camah dia marah pula. Oh, Allah. Ha, macam ada satu kedai saya pernah tengok seorang dia mengamuk di sebuah kedai mamak. Dia kata maha. Maha dia kata. So, dia mengamuk lah. Dia kata lah maha. Servis tak bagus. Dia maha awak tak payahlah masuk ini Pergi dah cari kedai yang lebih murah. Ha, lagi satu dia makan dulu buat tanya harga Apa pada muka. Siapa suruh? Hmm. Nah, kali sebelum makan tanya harga lah. Kalau tak ada, kalau ada kau tengok. Betul. Tapi ada orang kita tak ikut harga kat situ. Pasal kadang-kadang ayam kat situ tulis ketua RM5. Kebetulan hari ni digoreng ayam kecil. Atau lebih besar. Harga dah berbeza. Apa ni berapa? Sepatutnya begitu lah. Tapi orang kita ni dia tak, tak faham orang malak ni. Dia tak tahu cara berurusan macam mana. Lepas tu bagus di tempat-tempat yang lebih tersusun, di pasar raya, di kedai-kedai. Ada resi, kita boleh tengok satu-satu. Ini -satu. kan ke makan kedai-kedai, kita tak ada resi. Kita pun tak tahu kita makan gapo. Tahu bayar je. Lepas tu membebi kat belakang. Ya. Hmm. Okey. Jadi tak ada benchmark eh. Sebab itu apa yang dilakukan oleh bank-bank ni yang setengah orang dia hentam jugalah. Dia kata, Allah kita dapat 1%, bank dapat 90%. Hmm. Ugi melabur kat situ. Nah. Perkongsian, pelaburan seumpama ini Islam tak letak benchmark. Kalau awak nak, awak ambil. Awak tak nak, sudah. Pergi cari platform yang lain. Lagi satu. Ini simpanan berasakan pelaburan. Dia punya term tu, simpanan berasakan pelaburan. Tuan-tuan pergi letak duit situ, bukan nak melabur pun. Lebih kepada nak dapat ganjaran lain. Ha, jadi jutawan. Dapat komputer, dapat kereta. Betul tak? No. Okeylah lah dia bagi 1%. Dia sampai tak ada. Benchmark. Ha, kita pun bukan nak melabur sangat pun. Kita lebih kepada nak menyimpan. Dan nak gajar ganjaran yang ada. Lagi satu dia tak ada risiko. Dia tak ada risiko tuan Betul tak? Ada risiko. Risiko rendah lah. Tuan-tuan nak yang keuntungan tinggi, tuan-tuan pergi pelaburan-pelaburan yang uh, sebab tu dia ada kaedah dia. Dia panggil high risk, high return. Lebih tinggi risiko, lebih tinggi pulangannya. Ha, dia ada. Jadi kena belajar asing lah. Saya bukan pakar lah. Pak tu. Ada pulak kait dengan judi pulak. Di judi ni sebab kita letak duit, niat nak dapat hadiah. Aduh, pening nak jawab tuan-tuan. Duit awak masuk tu hilang ke? Burn. Kalau awak tak dapat hadiah, burn duit tu. Tak, Ah ha, tak judi ya. Judi ni idha yarbahu ribhan kuliyan au yakhsiru khasaratan kuliyatan. Bila awak untung 100% puata, rugi 100% baru judi. Mana duit awak sama ada, awak dapat atau awak burn? Kan duit awak tak hilang kan? Bukan judi. Ha, dia tak boleh kait kau ni, kait kau ni pula. Oh, payah. Pasal je di sini orang anti-bank ni kan. Saya ni pro-bank pun tidak, anti-bank pun tidak. Saya belajar muamalat. Jadi kita tahulah sekut-sekut tertentu. Gucci tak salah sama sekali. Ya. Yeah. Yakin tahun 2012 dah hurai bab keharusan dan kehalalan biasa premium. Selangor tahun 2013 lewat setahu. Dan negeri lain dia kuantul Jadi awak nak awak kuat. Awak tak nak sudah. Ha? Yeah. Cuma kena belajar lah. Kalau tak tahu, tanya. Ha? Yeah. Alah kulihat apa-apa pelaburan, dia kena ada klausa, perkongsian keuntungan dan dia mesti jelas. 10 minit. Anak tanya apa? Simple question dah simple answer Minta maaf semenit lagi